Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke mana ke arah pergerakan market. Tu hari ni satu Ahad selalunya Zul nak buat live, tapi hari satu Ahad ni Zul tak boleh nak buat live sebab apa? Satu Ahad ni Zul kerja sebenarnya. So milih tak sempat lah nak buat live. So apa-apa kita buat review macam biasa. So untuk hari ni, apa yang dah berlaku semalam kita tengok kenaikan drastik seperti yang Zul expectkan berlaku di almost sampai di 64k, kemudian kita reject balik 61. Tapi apa yang Zul more expected lah kita breakout 60, kemudian kita stabil di kawasan atas 60 untuk kata layan Sabtu Ahad ni. Sabtu Ahad kita expected tiada baru, kita tak nak sebarang berlaku pergerakan yang drastik ataupun kita hanya sideways aja. Untuk expected untuk minggu depan kita akan ada kenaikan yang drastik tanpa gangguan. So let's go, kita pergi ke coin market cap untuk review dulu, nanti tu akan terangkan kenapa kita tak nak berlaku gap untuk hari ini, untuk minggu ini. So guys, ini adalah coin market cap. So first kali macam biasa kita akan review market secara secara keseluruhan di total market cap, tengok performance di crypto macam mana. So untuk di total market di Bitcoin berada di 2.47 trilion. So meaning kita expected kalau di chart, kalau ikutkan price tu tengok tadi, Bitcoin dah sampai di 64k, kemudian kita hampir 64k, kemudian kita jatuh balik 61, meaning kita dah breakout kita punya all time high lama di total market. So apapun nanti kita nak kepastian, kita akan tengok di chart. So untuk total market sekarang berada di 2.47 trilion, meaning kalau tengok dalam percentage kita berlaku penambahannya 3.41%, meaning kita tengok harga coin akan melakukan peningkatan. So peningkatan yang mana? So expected nanti kita tengok dekat di dominant. Kemudian volume akan meningkat juga 100 daripada 118 ke 131 bilion. So meaning peningkatan banyak 27.55, meaning kita tengok kenaikan total market semalam di support oleh volume, meaning kita akan tengok asal ada candle yang cantik lah, candle yang panjang, kata candle kenaikan hijau. So mostly kita tengok kat mana? Kita tengok dalam BTC daripada 45 naik 46, meaning kita tengok candle itu mostly kita expected di dalam Bitcoin. So Bitcoin melakukan kenaikan yang drastik lah semalam. Kemudian Ethereum juga melakukan kenaikan juga daripada 17.9 ke 18.3. So meaning kita tengok Bitcoin dan Ethereum melakukan seimbang kenaikan tu, and kita expected another coin jugalah macam cakap. Sekiranya Ethereum naik, kita expected di Matic macam juga, Matic atau Poly juga melakukan kenaikan. So untuk kepastian, let's go kita tengok harga di bawah. So Bitcoin berada di mana? Bitcoin berada di 61.3 untuk current moment. So untuk di 24 hours kita melakukan peningkatan 6.42%. Kemudian Ethereum di 3.8. So nak tengok Ethereum ni harga tinggi, dah tengok gigi chart dia. Kalau Bitcoin berada di 64k untuk malam tadi, harga tinggi, kita sedikit stabil dalam satu. So ada kat manakah Ethereum berada? So hopefully expected mungkin di sampai 39 ataupun di 4k. So nanti kita tak pasti, tapi kita tengok di chart. So untuk Ethereum untuk semalam melakukan peningkatan 1.80%. So untuk Binance juga melakukan peningkatan drastik juga. Binance area 300, area 400 adalah good position untuk buy untuk long term. Sebab apa? Consider 50% discount daripada harga tinggi dalam $700 untuk Binance. So Binance kata still lagi the largest exchange in the world untuk crypto. So Binance adalah good position untuk buy untuk term. Cuma untuk Binance sekarang ni diserang setiap negara lah. Kita ada kata macam Malaysia serang, lepas tu Singapura serang lagi, lepas tu Thailand lagi, China lagi. Semua meaning hanya secara fundamental itu saja. Tapi kata untuk platform, Binance still lagi kata first lah, number one platform exchange untuk di dalam crypto. Still lagi untuk long term adalah good position. Untuk yearly kita more 1.1000%. So untuk Binance expected nanti juga akan melakukan peningkatan juga yang drastik. Bila kita tengok Ethereum sekiranya kena dengan Bitcoin sampai 100k, kita expected Binance probably akan sampai balik all time high dia dalam 700k. $700. So di Cardano juga melakukan peningkatan malam 1.7%. Cardano pun nak tengok juga kat mana harga tertinggi dia bila Bitcoin 64. So Cardano sampai 2.2 daripada 2.13. Tapi untuk Cardano kita still lagi belum recovery yang cantik. Sebab apa? Kita belum tengok lagi weekly dan monthly dalam candle hijau. So ini kita tengok masih lagi dropping. Kita belum lagi, kata Cardano belum lagi buat sebarang performa. So entah, inilah kita petanda-petanda secara psikologi. Kita tengok price Cardano ni hanya stabil di kawasan 2.1, 2.2. Dan kita tahu kawasan tu selalu ditekankan Cardano ada kawasan base kawasan tu. So itu adalah kawasan good position untuk enter buy untuk long term. So seperti Cardano dan Coty akan melakukan peningkatan. Bila Cardano melakukan kenaikan, kita expect Coty juga akan turut. Seperti mana kita tengok Ethereum melakukan peningkatan. Kemudian kita tengok di Matic
Matic juga melakukan peningkatan almost 20% untuk semalam daripada 1.1, 1.2 ke 1.5 USD dollar untuk Matic. So siapa yang ada buy lah good tu untuk Vichen. Vichen juga melakukan 1.2 daripada 11 sen ke 12 sen. So good untuk siapa hold Vichen, siapa hold Vichen juga. XC drop sikit. And then tengok Harmony One ya. Harmony One. Phantom je tu. Phantom drop sikit 1.95 daripada 2.3. Drop 1.95 juga 1.7 seperti adalah consider good position untuk anda re-entry untuk Phantom. Kalau siapa nak first entry ataupun nak sedikit dapatkan position dalam Phantom, itu kan tengok juga. Kemudian kalau tu ingat selalu tu tengok kadang-kadang lupa dalam chat tu, tapi pun nanti tu expected tu akan Phantom lah kita tengok di beberapa Binance, Ethereum, Cardano dan Phantom. Kemudian tengok kemudian tu nak tengok Harmony One. Macam mana performance Harmony One di bawah di 0.21. Still lagi dah breakout. Kita still lagi untuk Harmony One. Kita ada target. Bukan kita ada target untuk Harmony One almost 0.80 sen USD dollar untuk satu Harmony One tu. Probably nanti tu akan pergi juga di chart. So guys, sebelum let's go kita pergi ke trading view untuk teruskan kita punya analysis, analysis. Pertama kali kita akan pergi macam biasa, kita akan pergi dulu di total market di 4 hours. So total market apa yang dah berlaku. So seperti yang tu kata expectedkan, kita dah pun breakout kita punya all time high lama, iaitu garisan hijau ni. Kalau siapa yang dah tengok chart tu, dia tahu lah garisan hijau ni adalah all time high. So all time high untuk di total market dah pun breakout. Tu untuk harga tinggi untuk semalam di chart kita tengok 2.5 trilion USD dollar. Kemudian kita drop sikit melakukan kata. So kata normal drop. So apa yang berlaku seperti yang hari ni probably kita akan ada sedikit sideway kawasan ni. So belum kita maybe kita ada drop bawah sikit, tapi itu normal. Tapi so seperti dia akan stabil kawasan ni. Kemudian minggu depan kita tengok macam mana, mungkin awal-awal minggu mungkin kita ada sikit dropping macam awal minggu ni. Kemudian untuk end of the week, untuk minggu depan maybe kita akan ada good pump untuk naik atas tu. Naik sampai mana macam kita dah pun breakout major resistance. So ada target iaitu di kawasan 1.6 di kawasan ini, iaitu di kawasan 3.3 trilion USD dollar untuk total market di crypto. Meaning kita akan tengok harga coin yang kita tengok hari ni akan lagi tinggi lah daripada yang kita tengok untuk hari ini. So 3.3 untuk total market. Kemudian kita ada expected juga untuk first low 1.2 di 28. So probably apa yang boleh berlaku di chart, kita tengok total market akan minggu depan maybe kita akan tengok sampai 2.8. Kemudian maybe kita akan ada rejection balik ke 2.4. Dan kita tengok apa yang berlaku di Bitcoin juga nanti kita tengok macam mana. So ini adalah kata possibility yang boleh berlaku, ataupun kita akan terus punch untuk pergi ke 1.6. Apapun kita kat 1.6 must be hit bila kita break major resistance. So macam mana dia pergi tu tak pasti, tapi kita cakap long term aja. Untuk yang sekiranya ada rejection 1.2, kita akan monitor more kepada short term punya period. Tapi untuk price target kita expected total market akan touch 1.6. Macam mana pergerakan tu tak pasti, mungkin naik turun ataupun mungkin terus melakukan kenaikan tu. Pergerakan chart boleh macam mana kita tak tahu macam mana, tapi tu expected price 1.6 akan sampai. Macam mana pergerakan dia nanti kita akan tengok time by time. So untuk sekarang apa yang tu expected, kita dah break the last resistance, iaitu orang kata last resistance yang ini, kemudian last resistance yang ini. So now ialah untuk total market tak ada lagi kata resistance. Now kita hanya ada price discovery, iaitu price discovery sampai mana, level discovery ialah kategori Fibonacci expected boleh sampai di 28, 3.3, 46, dan paling tinggi kita expected boleh sampai 7 trilion USD dollar untuk di total market di crypto. So itu yang expected boleh berlaku untuk more long term. So bila tarikh itu tak pasti, tapi yang tu tunggu banyak 2 expected sampai bulan 12. Sampai kat manakah kita? Tu expected 12 hopefully mencakap 1.6 ni 3.3 dan kita akan sampai, cuma tak tahu bila, adakah kita sampai hujung bulan 12 ataupun bulan 12 ni mungkin kita akan tengok more ke, mungkin bulan 12 ni kita akan tengok ialah di 2.6. Tak pasti, tengoklah macam mana pergerakan market. Tapi apapun 3.3 2 expected maybe yang expected kan maybe end of this bulan 11. So bulan 10 maybe kita akan tengok sampai 1.28. End of bulan 11 mungkin kita akan tengok price itu akan berada di 1.6 trilion US dollar dan 3.3. Mungkin lepas tu bulan 12, bulan 1 sampai bulan 2 maybe kita akan tengok price itu expected sampai di all time high di kawasan
7 trilion. So apa pun itu hanya expected tak tahu lagi, kita tak ada data lagi kata, tapi kita ada dah berapa target. So zone more fokus 3.3 trilion untuk total market. So itu di total market. So sebab total market dah melakukan peringatan untuk hari ni satu hal probably kita akan buat survey, ada sikit dropping apa pun. Yang penting kita dah breakout, so maybe kita akan buat survey untuk candle ni probably akan drop. So kalau drop tu sampai mana, so sepatutnya hanya drop kawasan ni, swing low to swing high, dan kita sepatutnya untuk di total market boleh drop balik sampai area ini tu minus support, iaitu keadaan konsep base dalam 2.3 trilion dan juga daripada 2.36 trilion ke 2.31 2.36 trilion. So ini adalah around possibility total market boleh drop untuk hari Sabtu hari ni. Sebab apa, volume tak ingat, so boleh berlaku drop sampai bawah ni sebelum minggu depan kita akan ada a good momentum untuk push naik ke atas. So untuk quantum confirmation kita akan tengok RSI. Tu RSI 4 hours apa yang dah berlaku. RSI 4 hours dah pergi overbought, meaning kita dah less momentum, tapi pun kita masih di bawah 70. Still lagi ada good momentum untuk naik sampai 90, meaning apa yang akan berlaku di chart, kita akan possibility tengok price tu masih lagi boleh naik ke atas tanpa breakout dulu bawah. Tu ini yang tu mau harapkan naik ke atas untuk hari Sabtu Ahad. Kemudian sebab apa kita hari Jumaat semalam, hari Jumaat kita sini, so satu Ahad mungkin kita akan naik, kemudian kita tengok Ahad nanti mungkin Sabtu kita naik, kemudian hari Ahad kita drop balik ke bawah. Maksudnya kita tak retest bawah ni, kita hanya retest all time high lama itu 24. So inilah kata very bullish punya movement. Kita naik untuk satu Ahad, kemudian retest balik, meaning hari Jumaat nanti, Jumaat kita close sini, kemudian hari Isnin kita buka juga kat sini, meaning kita taklah berlaku sebarang gap di total market, meaning price tu tak ada gangguan untuk minggu depan dia melakukan kenaikan ke 1.2 ataupun ke 1.6 punya target untuk di total market. Meaning kita tengok total market meningkat, itu yang kita nak, meaning kita tengok harga coin juga akan melakukan peningkatan. So peningkatan yang kat mana? Kita akan tengok pula di dominant. So pertama kali kita akan tengok BTC dominant. So BTC dominant. So untuk BTC dominant kita dah ada, macam cakap, ada monitor satu miner. Right, first kali kita akan pergi ke daily, anda boleh nampak siapa yang baru. So untuk di daily, so ada minor support dan minor resistance yang buat purple ni. So jika kita price jatuh sini 0.6 Fiji sampai sini, kemudian retest quarter minor retest yang lebih kecil. So sepatutnya apa yang berlaku, sekiranya kita breakout yang besar ni, kita akan sepatutnya price tu sampai mana, 1.6 dia adalah 1.6, kita akan sepatutnya di 55%. Sebab apa, sudah tanda kat atas tu. Untuk yang ni, so ini di daily, kita kena pergi 4 hours baru kita dapat dia punya point to sharp. So ini 4 hours, kemudian kita akan pergi sikit. Ini kita akan pergi daily balik. So ini kita tengok expected boleh sampai ke kawasan tu. So expected bila breakout saja major resistance ni, kita expected 1.6 di kawasan 55% untuk ini bermakna kita akan tengok Bitcoin akan melakukan kenaikan yang drastik. Total market meningkat, BTC dominant meningkat, kita akan cepat untuk Bitcoin akan melakukan kenaikan yang drastik. So itu untuk kata yang zoom monitor antara resistance di dominasi market. Kalau di kita pergi 1 hour so ada monitor juga another minor support dan resistance tu yang ini. So jika price jatuh, so yang ini, so untuk confirmation untuk kita breakout yang lebih besar ni, untuk minor resistance kita dah pun breakout ni. So mainly breakout ini minor resistance kita akan target 1.6 namanya. 1.6 tu target ni 47 dah draw. So swing high to swing low kita ada 1.6 di kawasan 47. Meaning bila minor resistance ni dah breakout, kita sepatutnya ni, so kita tak perlu lagi untuk major resistance dapat. Kita tahu dah potential untuk dia breakout major resistance yang box besar ni, yang box purple ni adalah tinggi. Sebab apa, kita dah minor resistance dah breakout, kita ada price target 1.6. So 1.6 meaning kita dah breakout kita punya major another resistance yang lebih besar. Yang ini untuk confirmation kita akan pergi ke 55% untuk di total di BTC dominant. Meaning kita akan tengok untuk end of 3 month ni, bulan 10, 11, 12 kita akan ada kenaikan yang drastik di dalam bentuk Bitcoin. So cakap biar dulu Bitcoin melakukan kenaikan drastik, kemudian nanti altcoin akan sampai juga masanya. Untuk 1 hour, adakah lagi momentum untuk momentum untuk naik ni adalah tinggi. Sebab apa? Contoh kalau tengok ni, kalau sekiranya total market sedikit dropping macam juga target, ataupun total market terus melakukan peningkatan macam dua sepatut di total market. So sama ada dua ni, sama ada
total market. So now ikutkan total market dah rebound di kawasan 1 hour, probably kita akan ada naik, kemudian retest balik, ataupun kita tengok total market dropping sikit ke 2.4. Kemudian apa yang berlaku di BTC dominant, expected BTC dominant akan melakukan peningkatan, dan peningkatan itu akan menyebabkan kata Bitcoin sideways ataupun sebab apa, total market drop, BTC dominant meningkat, meaning kita akan tengok harga BTC akan sedikit decrease ataupun buat sideways. Kemudian ini yang good untuk altcoin, expected altcoin akan melakukan peningkatan. So apapun kita tengok dalam market, and then sekiranya total market drop, kita akan expected semua coin akan good drop lah, meaning kita tengok kalau tadi total market drop, kemudian BTC dominan naik, kita seperti harga Bitcoin akan dropping sikit, kemudian altcoin juga akan turut dipping juga. So untuk satu hal itu yang boleh berlaku untuk hari ni, cuma kata baby keadaan yang sideways lah, kata tak berlaku sebarang pergerakan drastik untuk hari Sabtu Ahad. Memang kita tak nak, sebab apa, kita tak nak merosakkan kita punya momentum bullish untuk next week punya pergerakan. So itu yang dinampakkan BTC dominant. So Ethereum dominant still lagi kita ikutkan Ethereum dominant dah pun breakout kita punya support ni. So, kalau ikutkan yang ni, tu akan mungkin dah terlari sikit ni, tu akan buat ini, kemudian yang ni. Alright, so untuk Ethereum, so normal kita dah naik sampai ke 18, kemudian kita drop ini supaya retest. So retest ini adalah confirmation untuk sekiranya dia still lagi bertahan, dia seperti Ethereum akan juga melakukan ke 1.6 iaitu di 19%. Meaning kita akan tengok total market meningkat, BTC dominant meningkat, dan Ethereum juga follow slow sikit. So apa yang berlaku, kita akan seperti harga Bitcoin dan Ethereum akan bergerak dengan seiring, dan dua-dua coin akan melakukan peningkatan. Meaning altcoin akan certain coin akan meningkat juga lah apa yang di chart. Cuma macam di Ethereum naik, dua seperti mau mati, kemudian yang lain dua seperti juga melakukan peningkatan, cuma penaikan yang slow lah. So cakap Bitcoin naik, Ethereum naik, kemudian dah bila Bitcoin dan Ethereum dah hyper, kita akan seperti barulah altcoin yang kecil-kecil ini akan melakukan kenaikan. So first, let's go, kita pergi ke Bitcoin. Apa yang dah berlaku di Bitcoin? So Bitcoin untuk semalam price tertinggi tu seperti dah sampai di kawasan 64k. So kalau ikutkan yang ni, harga tertinggi semalam rumah dalam 63k. So harga tertinggi dia sampailah 63. Untuk kat sini 63 sebenarnya. Kalau ikutkan tu tengok di, nanti tu akan tengokkan di satu chart, tu seperti sampai dalam 64. Yes, dah sampai 64. Kalau ikutkan di USDT price quarter dah pun sampai dalam price 63.7, almost 64k. So itu yang di BTC USDT. Kalau di USD, kita akan tengok price nya sampai di kawasan 63k. So menyebab kalau anda long term boleh monitor untuk BTC USD. Kalau untuk leverage macam tu, dah ada masuk kat leverage, tu akan monitor more untuk di kota BTC USDT. So BTC, apakah dah berlaku semalam? So 4 hours mencakap, ada yang tanya tu untuk, kalau di komen ada yang tu tak reply lagi, ada yang tanya nanti tu kan, yang satu tu kan reply, tapi ada yang tanya yang okey, dah 61k ni, so BTC dah breakout ke? So BTC sebenarnya dah pun breakout. Mungkin aku kata Syamad mungkin terlepas tu punya video review untuk sebelum-sebelum ni. Macam cakap, kita dah pun ada confirmation yang solid untuk price itu naik ke atas ke 65k. Sebab apa? First kali kita dah breakout major resistance. So macam itu ada awal-awal minggu tu cakap, kita dah breakout, kemudian kembali jatuh balik ke bawah, kemudian dua ada monitor wedge ni, kemudian breakout saja ni. Dua cakap itu dua expected good solid untuk kita breakout ni, dan kali kedua dan expected price kurang pergi 65. So kita on the way 65, ikutkan kita sampai 64 tu kawasan ni. Inilah kawasan yang tu masuk leverage tu. Kalau ikutkan tengok tu punya leverage ni, kalau ikutkan price dia, kalau kita tengok price tu adalah dalam, kalau kat sini 57.4. Mini cakap, dua cakap itu tu akan expected akan masuk position dekat sini, dan juga sama dekat ada good position untuk the spot dan juga leverage. So kalau spot anda boleh buy sikit, now layan saja 65. So net kata position untuk kalau good buy, kata di leverage ataupun di spot, sepatutnya kita perlu tunggu breakout 65, kemudian sekiranya ada good retest, barulah kita akan ada good position untuk re-entry balik. Sama ada nak entry di spot juga, kalau entry masa naik ni, entry di kawasan kata ni last kata kuasa kita berbuy selepas ini. Jika price tu laku lagi kenaikan ke atas, kita hanya tak boleh dah buy, kita akan layan profit. Kemudian apa, kalau nak buy juga, kita perlu buy at least whatever dalam 1.2 1.6, tapi perlu tunggu macam lah. Contoh
sampai di 1.2, kini price tu reject balik kawasan ni, good position. Kalau price tu sampai di 1.6, reject 1.2, barulah good position untuk renti. Meaning kita sepatut akan berlaku mostly dalam 30% correction lah. Contoh kalau 1.6 to 1.2, sepatut dalam 30%. So 14%, 14% untuk Bitcoin kalau ikutkan 30%. Tu aku kata memang bukan good position untuk buy lah untuk di Bitcoin lepas melakukan lebih daripada 65 trilion. Juga siapa yang follow tu lama channel tu, kita tahu dah kita dah buy banyak, kita hold aja. Kita hanya layan profit. Untuk di Bitcoin banyak kita dah ambil profit. Anda boleh take 1.2, 1.6 macam tu. Dua expected mau ke atas, tu akan tunggu end of the month. As of this year untuk bulan 12 baru dua expected untuk take profit di Bitcoin dan altcoin. So anda ni cakap mana boleh tiru lah. Sama ada nak tunggu bulan 12 ataupun anda boleh ambil whatever 10% ataupun 20% bila touch 1.2, 1.6, kata 3.6, 3.6. So whatever dah price touch Fibonacci ni, retracement, anda consider boleh take profit lah. Kawasan ni. So boleh take position, take profit anda sekiranya anda nak lah. So itu di Bitcoin berlaku. So di Bitcoin untuk short term, untuk minggu ni apa yang sepatutnya boleh berlaku. So untuk ini tu ada monitor. Alright, untuk sebelum ni kita tengok dulu price target sebelum ni kita dah breakout yang ni major resistance, you ada monitor swing high to swing low, kita sepatutnya dah breakout minor resistance yang tu delete tadi. Kemudian 1.6 kita dah pun sampai. So adakah price sampai? So expected boleh sampai lagi di kawasan 2.6. So expected ini. So apa yang dah berlaku, kita dah berlaku duration tu, apa yang berlaku untuk ini pembeli kita boleh nampak untuk hari ni bercakap supposedly kalau di BTC-USD kita sampai dah di 64k. So apa yang boleh berlaku untuk satu hari ni, maybe kita akan ada pump untuk range 1. Kemudian sebelum candle Isnin buka, maybe kita akan drop bawah, drop balik ke sampai 1.6. Sekiranya ini berlaku, meaning ini kalau aku rasa good position untuk leverage ni, di spot bukan tu. Kalau ini berlaku, dia sepatutnya akan masuk another leverage untuk ni, untuk expected price akan breakout more kepada 65k dan dia sepatutnya akan lebih kepada 2.6, dia sepatutnya di 68k belah untuk price target untuk short term punya period. So itu yang tu dia sepatutnya untuk Sabtu. Kita tengok macam mana, adakah kita akan dipping ataupun kita akan ada good pump 64 kemudian drop bawah. Tapi Sabtu sebelumnya kita tak buat belakang pergerakan. So mobil kita akan tengok hanya berlaku sideways seperti tengok lebih kurang macam ni. Mobil kita akan tengok momentum di price tu hanya buat stabil kawasan around 1.6, maybe buat satu pattern ataupun pattern bullish. Dan untuk minggu depan barulah kita akan expect good more pump untuk naik ke at least ke all time high dia di 65k untuk minggu depan. Kemudian cakap minggu depan adalah minggu terakhir. So sebab ini berapa? Hari 16. So expected minggu depan adalah minggu terakhir bulan 10. So expected apa yang berlaku, kita akan sampai di 65 dan pembeli kita akan ada sedikit pump, kemudian price buat retest balik 65. So cakap bulan 10 kita expected price boleh sampai di 65 sebelum hari bulan 11. Kita tengoklah performa bulan 11 juga. Untuk bulan 10 so seperti at least kita akan sampai kita punya all time high di 65k. So itu yang berlaku di Bitcoin. So tak ada good position untuk buy untuk di Bitcoin sekarang, kita hanya layan saja profit. So siapa yang dah ketinggalan, kalau nak first entry juga consider boleh, cuma entry anda janganlah banyak. Kalau ada $1000, maybe anda hantar $100 dulu. Kalau ada breakout lagi bercakap, nanti tu akan bagi hint lah kat mana good position untuk entry. So itu di Bitcoin. Kemudian apa tu tengok ni, tu nak tengok di Ethereum. Tu Ethereum berlaku kenaikan sama tu Ethereum. Untuk Ethereum kita ada good confirmation, kita dah breakout kita punya major resistance. Sebelum ni kita dah breakout, kemudian ada FUD di China, tu price now breakout lagi sekali. So breakout ini kita ada breakout juga untuk trendline ni. Trendline hijau ni akan menyebabkan kita couple handle. So untuk di 4 hours, kali kat 4 hours kita dah pun breakout kepada price berada di atas ni. So untuk kata more legit, kita akan tengok daily. Daily kita tunggu pukul 8. So now 7.20 kita dalam 30 hampir 40 minit lagi. 40 minit untuk candle daily close, kemudian pukul 8 nanti candle baru. So kiranya ini close atas ni, meaning kita ada good confirmation untuk price itu naik ke atas. So apa yang akan berlaku untuk hari Sabtu had, kita tengok dua candle yang kecil ke atas ni. Kemudian hari Isnin kita akan ada good pump untuk Ethereum. Macam cakap Ethereum dominant, so sepatutnya 18 akan sampai ke hampir 20% dalam total market dominant. So meaning kita akan ada good pump untuk Ethereum. So untuk Ethereum macam cakap, ada target first kali. Yang pertama confirmation kita dah breakout major resistance. Major resistance kita akan ada 1.6 must be hit. 1.6 price di Ethereum akan sampai dalam 6k. Itulah kata price must be hit. Kemudian kita tengok adakah lain-lain support. Kita ada juga couple handle and price couple handle ni macam ni. So ambil major daripada low
ke atas, kemudian kita point of breaking lah hari ni, yang ini. So expected apa yang berlaku, kita akan sampai juga di kawasan around kawasan 60, kalau ikutkan target ni kawasan 64k, 6.3k, so meaning around 6k price must be hit. So untuk expected mungkin bulan 11, mungkin bulan end 12, tapi expected untuk bulan 10 ni, end of year, maybe kita akan sampai di all time high dulu sama dengan Bitcoin 43. Kemudian hari bulan 11 maybe kita tengok Bitcoin akan sampai di 1.6 dia, iaitu di 75k. Kemudian Ethereum pembeli akan sampai di kawasan 6k untuk next month. So siapa yang ada pegang, hold saja position. Kalau anda nak take profit, silakan whatever touch 1.2, 1.6, tarik Fibonacci untuk swing low dan swing, daripada swing low ni, swing high ke swing low ni akan dapatlah 1.2, 1.6 tu, anda boleh take profit 10%. Kalau anda nak follow macam tu tak ambil profit sekarang, tu akan tunggu whatever price di bulan 12 nanti, tu seperti bila price tu sampai di 36 ataupun 42, barulah tu akan trigger untuk take profit and then simpan dalam USD untuk kita prefer untuk tu punya net portfolio untuk kata 4 year circle. So itu untuk Ethereum, good momentum untuk naik ke atas secara teknikal dan data di chart. Tu lain coin kita akan pergi BNB tu juga, dia nak pergi BNB ni. So BNB apa berlaku? So BNB dah touch one more time resistance. So untuk BNB juga kita belum lagi break resistance, kita bertunggu juga menjekat sekiranya total market berada 3.3 trilion, seperti untuk Binance pun akan turut melakukan breakout ni. So breakout ni price akan berada balik dia punya average per unit. Juga untuk buy kawasan yang high dulu, kawasan ni, kemudian price jatuh dan tu tak tambah pun Binance sebab betul fokus untuk altcoin yang lain. So now untuk Binance sekiranya breakout major resistance ni, tu retest adalah di kawasan ni. Kalau ikutkan price, itu lebih kita akan zoom. So sekarang price berada di kawasan 47. So malam tadi dah sampai ke 5.524, yang mana kita tengok Bitcoin di 64k, Binance kita sampai di 52. Now keadaan Binance ialah price perlu breakout major resistance yang ini. So yang ni dah jadi support, kita akan tukar color yang ni. Zoom out sikit. So ni dah support menjadi resistance. So now kita ada beberapa resistance yang lain, iaitu yang ni di major box resistance 508 ke 589. So Binance perlu breakout ni, sebenarnya demikian sekiranya breakout dan kita ada sikit retest adalah last position untuk anda entry di Binance. Dan kemudian expected price akan buat price untuk 1.6 tu. 1.6 sampai mana? 1.6 untuk Binance kita akan ada expected di kawasan price di hampir 1,000 USD dollar untuk di Binance. Jangan expected untuk Binance ni kuartal weak. Binance ni kuartal strong sebab apa? Dia lah exchange yang terbesar di dalam kripto. So hanya laku sedikit fight je, kuartal fight yang berlaku setiap negara attack macam Malaysia, Singapura, China, lagi di UK, di Europe, banyak kata block Binance untuk kata legal. Sebab apa? Inilah exchange yang terbesar. Dia buat duit lebih banyak daripada exchange lain. So mostly memang nak aim di Binance lah. Apa pun di Binance still lagi operation yang platform ni still yang sama. So banyak lagi ada yang leverage di Binance, ada buy di Binance. So senang nak buy di Binance. So expected untuk long run Binance still lagi good coin untuk kita hold untuk long term. So untuk di Binance good position, apa untuk buy, tunggu saja breakout 68. Kemudian untuk sekarang bukanlah good position. Kalau mencakap di kawasan ni, tu ada trend line tu. Kalau di 4 hours, so kiranya kita ada ni, whatever dan trend line ni, good position buy. So untuk another confirmation, untuk confirmation ke atas ialah kita ni. Sebelum ni tu ada monitor satu trend line dan triangle yang besar ni. Untuk price target tu breakout saja ni, seperti naik atas sampai mana? Ini, barisan biru ni, point of breaking. So kita akan ambil yang ini couple handle. Tu ada couple handle ni. Couple handle, kemudian ada triangle. So untuk couple handle kita expected untuk Binance akan sampai point breaking, dah pun breaking expected di 1.2. Di 1.2 di 820. So jika break major resistance, kita akan ada confirmation 1.6. Break hari ini, break couple handle, kita ada confirmation untuk Binance di 1.2 di 800. So another triangle. So triangle ni lebih besar je. Expected untuk price target ni. Untuk yang ni kita expected point of breaking, dah pun breaking, kita akan expected sama juga, expected dia ada price target almost di 1.6. So ini adalah dua target yang kata Binance ada untuk long term secara data yang kita tengok pergerakan chart inilah yang dapat. Kita expected 1k possibility boleh jadi sekiranya Bitcoin sampai 100k, Ethereum sampai $600, 600 Bitcoin sampai 80-100k, untuk di Ethereum sampai 6k, kemudian Binance boleh sampai kawasan
1K. Sebab apa? Kita tengok total market sekarang berada di 2.5 trilion, meaning 3.3 trilion, banyak 3.3 dah, almost 1 trilion lagi masuk dalam total market. Sepatutnya 1 trilion tu akan didividekan semua coin. So sepatutnya ini Bitcoin berada di hampir 100K, di Ethereum 6K, Binance boleh sampai di 1K. So itu yang sepatutnya untuk long term dan data yang dapat di Binance. So apa lagi cakap di Cardano? So Cardano, apa yang berlaku di Cardano? Cardano still lagi, kata tak buat, kata Cardano still lagi sleeping. Consider good, sebab apa? Kita dah buat good base kekuasaan ni untuk naik atas. So consider good position untuk buy untuk long term. Tak apa nak hold di Cardano. Sama juga di Coty ya. Coty sama juga, Coty buat pergerakan yang sama. Still hold di kawasan ni. Jika Zo dah ada 1K Coty, Zo ada dah USD di Cardano pun dah 1K coin. Tu hanya layan, Zo lepas Zo sepatutnya tunggu saja. Be patient macam Ethereum. Activation tu Cardano time akan sampai. Expected bila Cardano pump, expected akan Coty juga akan turut pump. So now kita layan mana yang kita profit dulu. Kita layan Cardano, kita layan Ethereum, kita layan Bitcoin, kita layan Ethereum, next kita akan layan pula another coin. So kata be patient dalam market. Sebab tu kita dalam crypto kita kita perlu buat portfolio, dividekan main Bitcoin, kemudian Ethereum, dan anda pilihlah altcoin yang kata untuk good untuk anda simpan untuk long term. So untuk Cardano, consider good position untuk re-entry whatever price berdekatan dengan major resistance. Sebab apa? Kita ada price must be hit 1.6. Sebelum ni kita dah break out major resistance price sampai 1.2, kemudian rebound balik. So rebound lah good position untuk anda entry, dan kita sepatutnya price tu akan sampai di 1.6 dalam 3.3 USD dollar untuk Cardano. Bila maybe end of demand, maybe end of di bulan 11, and then bulan lagi tinggi ada mungkin sampai di 4 dolar. Tapi so expected at least kita boleh sampai end of this year, probably kita akan sampai yang paling tinggi kita dapat 7 dolar, kalau pun tak sampai seperti bila 3.6, 63 ataupun 4.85 dolar. So consider kata 3.3 lah pas hit, lebih pada itu bonus. So kata itu boleh berlaku. 3.3 adalah kita must be hit untuk Cardano, and then kalau 7 dolar adalah bonus lah berlaku di dalam Cardano. Sama kat Coty kalau Coty sepatutnya 1.6 adalah di 8%, dia hyper boleh pergi expected di 2 dolar. So kalau Coty kalau Cardano pergi 7 dolar, expected Coty boleh sampai 2 dolar untuk di Coty. So itu yang untuk short term, dia sepatutnya at least sampai 1.6 must be hit dalam 88 sen dolar untuk satu Coty. So apa lagi tu nak pergi di Matic, tengok di Matic juga. So Matic dan Phantom, tinggal Matic. So Matic apa berlaku? So Matic macam cakap, whatever price langgu dekat dengan kita punya box, good position to buy. Kalau tak perlu buy, now kita layan saja. Untuk di Matic sayang, untuk Matic sekarang ni kita ada, dia ni dah bertukar jadi support. So consider kalau anda nak long term consider lagi good buy. Sebab apa? Price tu belum sampai lagi major resistance. Dua sepatutnya ini kata last support 1.4 adalah last position untuk anda entry kawasan ni sebelum breakout ni tu tak kira dah good position to buy. Sebab apa? Price tu boleh lambung naik atas kawasan ni. Tu ini kata last. Sebab apa? Kita ada satu trend line ni. Satu trend line ni dah breakout dan retest. So retest ni consider kalau nak masuk Matic sekarang, consider good. Walaupun RSI dah atas, tak masalah, kita anda buy kawasan ni untuk long term. Kita sepatutnya price tu naik atas. Sebab apa? Sekiranya Ethereum terus melakukan kenaikan, kita akan nampak di Matic belum lagi break dia punya major resistance. Baik saja dia break major resistance, kita expected price akan 1.6 kita akan break 4 dolar untuk Matic. So macam Matic dan Phantom, dua coin ni tu tak dapat target tu, itu 1,000 coin untuk setiap coin di Matic dan Phantom. Tapi di Matic tu hanya dapat dalam 100 lebih, dan Phantom juga 100 lebih. Apapun ada at least ada juga 100 lebih coin untuk Matic dan Phantom. So itu yang tu nampak Phantom lagi consider anda nak invest untuk long term, still lagi good position. Sebab apa kat ni sepatutnya ada minor resistance, swing high to swing low, kita berada di minor resistance ini. So normal untuk price itu berlaku sikit reaction. So break yang ini meaning kita ada confirmation 1.6 kita akan ada confirmation untuk kita break major resistance. So itu antara beberapa confirmation yang kita boleh monitor di Matic. So akan tukar ni, tukar monitor yang ni. So yang kecil-kecil lain tu akan delete kan. So 4 hours. Yang ni kita delete, kemudian kita support ni kita delete, yang ini delete. So ini di Matic. So now Zo monitor minor support ni, minor resistance tu, yang ni kita adjust sikit. So ini
sekiranya Matic berjaya break minor resistance ni, meaning kita akan seperti 1.6 kita akan ada price di 2.3 meaning kita ada another good confirmation untuk kita, meaning kita dah ada perjalanan untuk breakout major resistance. Sebab apa? Break ni kita akan 1.6, so 1.6 dah pun break major resistance, kita another 1.6 untuk di chart lebih besar, iaitu di 4 USD dollar untuk Matic. So itu adalah good position untuk buy untuk long term. So last Phantom. So Phantom berlaku, Phantom dah sebelum ni all time high dia yang ni. Ini adalah all time high dia. Kemudian yang ini bukanlah all time high dia. Ini anda kata Zul hanya monitor aja, Zul akan delete. So untuk di Phantom kita dah tak ada resistance, kita tak ada all time high. All time high kita yes ini cuma all time high yang lepas, kita yang ni break. So untuk Phantom dah tak ada resistance, apa yang kita monitor dengan price discovery. Price discovery ialah whatever price dalam kawasan Fibonacci ni. First kali 1.2, 1.6 dah sampai, now kita dah 2.6, berlaku rebound 1.6, probably kita akan ada price sampai di kawasan 4.2. So kalau Matic sampai di $4, Phantom juga boleh sampai di 42.35. So sepatutnya ini kuartal dah hyper lah sampai 42, cuma Matic sepatutnya Matic lebih tinggi. Matic sebab apa? 1.6 saja kuartal di Matic saja 1.6 di $4. Kalau 4.2 ini 4.2, kalau 4.2 kita sepatutnya 4.2 boleh sampai di kawasan almost $10 untuk Matic. Sebab apa? Kita cakap sekiranya Ethereum melakukan kenaikan yang drastik, meaning kita akan tengok Matic juga akan follow kenaikan yang banyak. So now Phantom dah ketinggalan, so Phantom biarkan. Now anda boleh kumpul Matic punya kalau anda nak capai sebelum last quarter anda nak masuk Matic lah, bila dia break up major resistance, retest. So retest ini consider kalau anda nak buy, last buy. So macam cakap below resistance ni consider still lagi good position untuk buy untuk long term. So break ini last, kemudian kita akan layan saja profit untuk kita ada take profit 1.2, 1.6 ataupun macam tu kita boleh tunggu sampai kita punya di 4.2 punya, iaitu dalam $10 untuk satu Matic, atau $10 atau $7 ni dalam hampir $10 untuk Matic itu boleh berlaku dalam chart. Data dah ada, cuma kita hanya boleh monitor dah sampai tidak tak pasti. So last coin yang tu tengok tengok Phantom sekejap. Phantom sama juga kita tengok untuk di Harmony One. So Harmony One, apa yang berlaku di Harmony One? So Harmony One dah pun breakout dia punya all time high di kawasan 22, kemudian price sampai di 1.2, kemudian retest. So consider kalau siapa nak buy Harmony One, consider good buy kawasan ni, tapi kalau bukan good sangat, bukan good position, cuma good retest untuk anda tambah punya. Sekiranya ada dah buy kawasan bawah, anda mungkin tak cukup, mungkin ada nak target 100 coin, anda dah buy 90 coin. So consider kawasan ni lah good position untuk tambah lagi 10 coin. Untuk sepatutnya dah pun break major resistance. Untuk kita sepatutnya 1.6 akan sampai 33, kemudian max target untuk tahun ni kita sepatutnya sampai di hampir $80 untuk Harmony One. So guys, rasa itu saja untuk pagi ini. So please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Jumpa lagi malam nanti. Malam nanti mungkin tak ada review. Malam nanti Zul kerja, Zul balik lambat dalam pukul 11 baru Zul balik. So apa pun kalau sempat maybe Zul akan buat, maybe Zul akan dalam 5 minit 10 minit je. So expected kalau anda nak tunggu juga video malam ni, anda boleh akan tunggu dalam pukul 1 lah, pukul 1 pagi. So tengok macam mana. Kalau Zul harap Zul akan buat, tapi Zul tak janji untuk malam ni, tapi Zul akan cuba try sedaya upaya lah. So guys, jumpa lagi nanti next review. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.